Kementerian Kewangan MOF maklumkan peluasan cukai jualan dan perkhidmatan SST bermula 1 Julai kepada mandarin dan kurma sebagai antara barangan import tambahan tidak dikenakan cukai. Dalam satu kenyataan yang disiarkan pada Jumaat, MOF memberitahu pindaan tersebut berkuat kuasa 1 Julai ini susulan pengumuman Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Rabu lalu bahawa orin dan apple import tidak dicukaikan. MOF ingin menggariskan bahawa kerajaan madani tidak mengenakan cukai jualan ke atas barangan keperluan harian bagi meringankan tekanan kos sara hidup rakyat terbanyak. Barangan keperluan harian yang dikecualikan daripada cukai jualan ini sama ada dihasilkan dalam negara atau diimport termasuk beras, ayam, daging lembu, sayur-sayuran dan telur. Ikan tempatan seperti selah, tongkol, cencaru dan sadin sama ada dalam bentuk sejuk beku, sejuk dingin atau segar juga akan terus dikecualikan, kata MOF menerusi kenyataan di Petik Harap Pemadani. Terdahulu MOF berkata bahawa peluasan SST mulai 1 Julai termasuk kadar 5% ke atas buah-buahan import secara strategik bertujuan untuk mengukuhkan permintaan pertanian tempatan dan mengukuhkan keselamatan makanan. Kerajaan sentiasa meneliti dan mengambil kira maklum balas diterima daripada rakyat serta pihak industri terhadap peluasan skop SST yang dicadangkan. MOF menyeru semua pihak agar membuat kenyataan yang bertanggungjawab dan berpandukan maklumat rasmi berhubung pelaksanaan SST. Orang awam disarankan untuk merujuk pengumuman awam, infografik, perundangan subsidiari garis panduan dan soalan lazim FAQ yang diterbitkan menerusi saluran rasmi Kementerian Kewangan dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia menurut kenyataan itu lagi. Dalam perkembangan yang sama, SST tidak akan memberi kesan signifikan kepada ibu bapa yang menggunakan perkhidmatan institusi swasta bagi pendidikan peringkat taska, tadika serta prasekolah, kata Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Nasi Syukri. Beliau berkata ia susulan cukai perkhidmatan CP yang meliputi aspek berkenaan hanya akan dikenakan terhadap pengusaha yang mengutip yuran pengajian lebih RM60,000 setahun bagi seorang pelajar. Ini lebih kepada mereka yang menghantar anak ke institusi swasta bermakna mereka ini mampu dan orang ramai tidak perlu gusar kerana setakat ini difahamkan kebanyakan institusi swasta tidak mengenakan caj yang mencecah angka RM60,000 setahun itu katanya di petik media perpaduan. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada majlis apresiasi dan penghargaan rakan strategik program Anjung Sina 2025 semalam. Tambahan lagi Nancy sekaligus menasihati pengusaha agar tidak mengambil kesempatan atas inisiatif itu yang bertujuan mengukuhkan kedudukan fiskal negara dengan meningkatkan hasil dan meluaskan asas percukaian sehingga membebankan ibu bapa. Kita harap mereka pengusaha menjalankan tugas dengan jujur untuk membantu ibu bapa agar mereka boleh bekerja dan pengusaha perlu mengingatkan diri mereka bahawa orang memerlukan perkhidmatan mereka. Jadi, jangan kenakan bayaran secara berlebihan, tegasnya lagi. CP sebanyak 6% yang bermula 1 Julai ini meliputi perkhidmatan pendidikan termasuk prasekolah, sekolah rendah dan sekolah menengah swasta itu tidak akan dikenakan kepada orang kurang upaya OKU warga negara Malaysia. Sebelum itu, Nancy menyampaikan anugerah kepada lima ikon cemerlang program Anjung Sinar, Yayasan Kebajikan Negara YKN dengan masing-masing mewakili kategori pendidikan, kepimpinan, komuniti, kerjaya dan sukarelawan. Pemilihan ikon-ikon itu dibuat berdasarkan pencapaian dan sumbangan signifikan peserta sepanjang tiga tahun. Mereka dikilap serta dibimbing melalui pendekatan menyeluruh yang ditawarkan oleh program Anjung Sinar yang mula dilaksanakan pada 2023.